syarikat MRCB Josh Kent yang Berhad ini adalah syarikat pertama. CIDB telah menganugerahkan pencapaian 5 bintang. I feel very proud of this and then so it's definitely a recognition to our organizations. Pada Mac 2019, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB Malaysia telah melancarkan Sustainable Infrastar, iaitu satu aplikasi atau alat penilaian elemen kemampanan bagi sesebuah projek bermula dari tahap reka bentuk sehingga kerja-kerja pembinaan dijalankan. Dan buat pertama kalinya, CIDB telah menganugerahkan pencapaian 5 bintang kepada MRCB Josh Kent Sdn Bhd bagi reka bentuk projek depo LRT3 laluan bandar utama ke Johan Setia. Turut hadir Menteri Kerja Raya Tuan Barubian. Syarikat MRCB Josh Kent Sdn Bhd ini adalah syarikat pertama yang datang untuk menawarkan untuk melaksanakan infrastruktur terhadap projek mereka. Kita berharap dengan kejayaan MRCB Josh Kent Sdn Bhd pada hari ini, syarikat-syarikat lain akan datang untuk melaksanakan infrastruktur rating terhadap projek-projek mereka. Buat masa ini kita ada 18 projek telah menawarkan untuk dinilai. Antara elemen-elemen kemampanan dalam sistem penilaian Sustainable Infrastar bagi sesebuah projek adalah seperti penggunaan tanah, kesan penggunaan alatan maupun jentera pembinaan, sumber serta pengurusan sisa di tapak pembinaan. Antara projek infrastruktur yang terlibat termasuklah lebuh raya dan jalan raya, tren, loji rawatan air, laluan lapangan terbang, JT dan marina, saluran paip pembetungan dan pencawang telekomunikasi. We feel very proud of this and then so it's definitely a recognition to our organizations that we are implementing a sustainable practice to implement this project. When we carry out this infrastructure ratings, we have introduced it to throughout the board from top to the bottoms. That's why every our staff also we've been briefed of the company policy initiative towards sustainability and not only limited to our organizations because we also have transferred the message to all our WPCs or contractor and subcontractor level as well. Pada 2019, terdapat 5 projek infrastruktur mega yang telah dinilai menggunakan kaedah sama, antaranya loji rawatan kumbahan di Bandar Indra Mahkota Kuantan Pahang, loji janda kuasa di Sandakan Sabah, pembinaan Kahang Dam di Keluang, lebuh raya Setiwang Sepantai dan lebuh raya Pantai Barat Banting ke Taiping. Sistem Sustainable Infrastar ini telah dibangunkan hasil kolaborasi penggiat industri sektor swasta dan kerajaan yang dikoordinasi oleh CIDB menerusi salah satu trust di bawah CITP iaitu Persekitaran Yang Mampan. Sistem ini merupakan satu lagi pencapaian terbaik setanding dengan sistem penilaian yang digunapakai di luar negara seperti SQL di United Kingdom, Envision di Amerika Syarikat, ISCA di Australia dan Pearl Estidama di Emiriah Arab Bersatu, UAE. Pada majlis ini, CIDB turut mengambil peluang menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan MRCB Josh Kent Sdn Bhd dalam pelbagai kerjasama strategik bagi meningkatkan lagi program kemampanan dan amalan terbaik industri. CIDB juga akan sentiasa memastikan elemen persekitaran mampan ini menjadi keutamaan dalam industri pembinaan dengan menggalakkan lebih ramai penggiat industri melakukan penilaian menggunakan sistem Sustainable Infrastar kerana ia adalah percuma. Dengan itu, sekian sahaja dari segmen berita CIDB TV. Jumpa lagi. Hai guys, macam biasa, jangan lupa subscribe dan follow CIDB TV.